Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Selawat dan salam ke atas baginda Rasulullah SAW, ahli keluarga baginda dan orang-orang yang mencontohi baginda hingga hari kiamat. So pada tengah hari ini tuan-tuan dan puan-puan, kita nak menyambung satu lagi tips DIY spa di rumah kita sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ketahui bahawa untuk menghilangkan stres, kita perlu lakukan 4 perkara. Tuan-tuan dan puan-puan, cuba fikirkan, adakah 4 perkara ini boleh dilakukan dalam tempoh masa sekarang? Right? Untuk menghilangkan stres, kita perlu yang pertama mandi laut. So jika laut jauh daripada tempat tuan-tuan dan puan-puan, cuba pilih yang kedua, iaitu mandi air perigi. Kalau dekat tempat tuan-tuan dan puan-puan tak ada perigi, cuba dapatkan yang ketiga, mandi air terjun. Tapi jika air terjun pun jauh daripada tempat tuan-tuan dan puan-puan, so kita ada satu lagi substitute, iaitu mandi bunga. So mandi bunga selalu dilakukan di spa tuan-tuan dan puan-puan. Kos dia antara ratusan ringgit hingga ribuan ringgit, terutamanya bagi pengantin dan sebagainya. Dan ia dikatakan dapat menghilangkan stres tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya stres ini dapat dihilangkan dengan cara mencium nature product yang ada tuan-tuan dan puan-puan. Bunga-bungaan, wangian buah-buahan itu antara part yang dapat menghilangkan stres tuan-tuan dan puan-puan. So pada tengah hari ini saya nak berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan satu tips bagaimana aromaterapi tuan-tuan dan puan-puan dapat menghilangkan stres daripada bagaimana kita nak buat mandian spa. Cara dia senang je tuan-tuan dan puan-puan. So dekat rumah kita perlu ada baldi. Bagi yang ada bathtub, alhamdulillah boleh gunakan bathtub nak berendam dan sebagainya. So bagi yang tak ada bathtub, guna baldi. So apa yang kita boleh buat, kita boleh guna untuk mandian pada waktu pagi dan pada waktu malam bila kita balik pada petang dan sebagainya, kita juga boleh mandi. So kita boleh buat satu hari 2 kali mandian. Okay, yang pertama cara dia adalah tuan-tuan dapatkan satu baldi. So masukkan air dalam baldi, masukkan lebih kurang 6 titik tuan-tuan dan puan-puan dalam baldi tersebut. So bagaimana kaedah kita nak buat? Tuan-tuan dan puan-puan dah mandi semua siap dah. Dah orang kata clear dan semua sebelum nak lap. Okay, dah ambil semayang semua sebelum nak lap. Apa yang kita buat adalah kita ambil baldi, menghadap kiblat, kita berdoa dan kita mandi. So insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, haruman wangian bunga-bungaan daripada nature base yang ada mampu mengurangkan stres pada diri kita. So dia akan membantu badan menghasilkan lebih banyak serotonin. Dengan itu dapat menenangkan tubuh badan kita. Tuan-tuan dan puan-puan, moga-moga dengan tips yang ada ini dapat menjimatkan duit kita yang sangat banyak. So kita boleh lakukan setiap hari. So boleh ajak ahli keluarga, boleh bersama dengan suami, boleh ajak anak-anak mandi dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah tips yang paling mudah untuk nak menggunakan aromaterapi. Moga-moga dengan perkongsian saya ini dapat membantu saudara dan saudari di luar sana. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam video-video kita yang akan datang. So jika tuan-tuan dan puan-puan suka video ini, please like and share dan bagi tahu kawan-kawan so bagaimana kita boleh menjimatkan dengan menggunakan aromaterapi yang kita ada. Sehingga itu tuan-tuan dan puan-puan, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga kita jumpa lagi.